Hai guys, bersama dengan Abang Grab Channel guys. Ingin sertai kami di Grab Partner Malaysia sebagai Grabfood Rider ataupun Grabcar E-Hailing? Roger di abanggrabber@gmail.com guys. Ingat guys, abanggrabber@gmail.com guys. Hantarkan 4 maklumat penting. Nama penuh, nombor telefon, alamat email, bandar atau negeri yang menjadi pilihan anda. Jangan lupa subscribe anda. Okay guys, check it out guys. Bye-bye. Sebelum sebelum rodeo ini rodeo, sebelum kita nak pasang tangkap gambar yang dah siap hari ni appointment untuk Ion Big rodeo guys. Lokasi di OUG rodeo punya office, tempat pemasangan stiker dekat OUG guys. Siap guys, dah siap dah ni, dah siap macam ni lah contohnya. Pasang stiker bang. Sertai kami di Grab Partner Malaysia sebagai Grab Food Rider guys. Jana pendapatan mudah dan fleksibel sebagai Grab Food Rider. Roger di abanggrabber@gmail.com guys. Ingat guys, abanggrabber@gmail.com guys. Okay guys, jangan geser guys. Teruskan subscribe channel Pakai guys. Thank you guys, bye. Okay, pada korang yang mana nak pasang stiker advertisement ni, yang ini under rodeo guys. Under rodeo. So boleh install ni direct daripada rodeo lah. Boleh install apps rodeo. Boleh daftar dulu. Nanti ada iklan yang nak diiklankan, boleh boleh booking lah. Dapat berjaya ada kekosongan, dapat pasang, datang kat sini di tempat pemasangan rodeo di OUG. Okay, so tengok pada package lah. Yang ni half punya wrap. Okay, so ada bayaran tertentu dan korang akan dapat setiap bulan. Tengok kontrak lah. Kalau kata kontrak tu sebulan atau tiga bulan, selalunya satu bulan atau ke tiga bulan. Okay, so boleh datang kat sini. Ini tengah buat pemasangan ni guys. Kita Azia. Ini bos kita ni. Orang kuat rodeo. Okay guys, check it out guys. Akhirnya siap. Nampak dah siap. Finishing. Pun dah siap lah. Nampak finishing sikit.
Hai guys, bersama dengan Abang Grab Channel guys. Ingin sertai kami di Grab Partner Malaysia sebagai Grabfood Rider ataupun Grabcar E-Hailing? Roger di abanggrabber@gmail.com guys. Ingat guys, abanggrabber@gmail.com guys. Hantarkan 4 maklumat penting. Nama penuh, nombor telefon, alamat email, bandar atau negeri yang menjadi pilihan anda. Jangan lupa subscribe anda. Okay guys, check it out guys. Bye-bye.